Alhamdulillah, kita dah settle video get. Sekarang kita akan masuk ke post pula. Okay, so masalah yang video baru ni adalah dia punya muzik kuat sangat kan. Okay, muzik terlampau kuat, so saya slowkan sikit. Nak ada tak nak boring tapi kuat sangat. Oh, sini okay. Alright kan, patutnya dah okay sini okay. Alright. So kita clear dulu tadi tak kan tengok sudo docker ps. Saya ada panjang. Okey, so kita buat yang baru pula. Okey, pandak. So saya stop yang ni dulu. Sudo docker stop semua ni and then semua ni. Okay, so dah stop. And then panjang. So, start balik daripada ser. Macam tadi, saya backup. Saya backup sekali-sekali lagi sebelah sini supaya ada backup lah. Okay, tak apa hati nanti kita backup sekali dengan zip. Alright, boleh ya. Alright, so CD dot dot ke belakang. Kita akan tengok LS ada week 9 suku, and then kita pergi copy CP minus R week 9 suku ke week 9 setengah. Okay, boleh. So LS, so kita ada week 9 setengah. Okay, setengah clear. CD week 9 setengah. Okay, so tongah. Okay. Alright, so sebelum tu ni semua terpatah balik ke week 9 setengah tak ada. Refresh. Okay, refresh. Ada docker compose. Tukar panjang jadi pak andak. To C, control V. Kan. Anjang anda. Okey. Adik dia lah tu. Safe. So yang lain semua saya maintain sama. So masih bagi boleh guna yang inilah. IP yang sama. Nanti. Kan. Right. So kita nak pergi buat post pula. Dah ni dah ada. Docker compose. Jom kita compose. Sudo docker compose up minus D. Enter. Okey, Pak Andak created. So kita dah ada container baru nama Pak Andak. Okey, so nanti boleh tengoklah dia punya perbezaan dia ikut folder masing-masing. Yang mana yang week 9 kita dah buat, yang ada semua sekali apa Mak Usu sampai Pak Nga, Pak Cak, apa nama Pak Lang ni. Okay, and then kita, saya dah delete dah semua dalam week 9 suku, tinggal tinggal panjang saja. Alright, so yang baru ni saya buat setengah pula. Setengah, so HTML, so kita tukar dia kepada week 9 cluster sama. So kat sini, auto refresh ni saya akan pergi ke Pak Ndak. Boleh, kita save. Kan ni. Alright, so tak ubah. So yang ni saya ubahkan rename dia sebagai rename ataupun copy. Kalau nak nampak perbezaan boleh copy ataupun sebenarnya cepat rename kan. Okey. Pak Ndak. Okey, so akan nampak perbezaan lah. Alright, so kita ada product line. Kita tukar product line. Kita nak pakai text description pula. So, kasih model. Oh, dah terkeluar sebab kita dah masuk container yang lain. Walaupun sama, tapi dia kena login sekali lagi.
Okay, so product lines. Okay, yang second, text description. Boleh. Kita nak search kat sini, text description. Alright. Mana product line? So kita tukar text description. Boleh. Okay. Text description. Recording okay. Lagu tak kuat sangat kan? Slow sikit. Slow sangat. Alright. So text description saya akan ada di set post lah. Kita pakai post pula. Post. Sini pun post. Okay, so kita nak select all from product line sama, and then where description. Okay, where description, text description. Okay, so saya tukar yang ni. Dalam database kita, kita nak search pakai the second attribute. Okay, so let's say saya tukar ni lah, type sama dengan search. Kalau tak nak pakai search pun boleh, boleh pakai iklim, wing, UKS ke. Search. Search. Okay. Order by product line, tak ada masalah. Ni order by product line. Bawah ada. Okay. So ni post panjang jadi pak ndak. Okay. Pusing product line sama. So sama. So sama, semua sama, tak payah tukar apa-apa kan. Okay, so save. So kalau nak tahu semua ni, semua kena tengok balik video yang sebelum ni lah. Panjang kenapa buat ni kan. Kenapa bukan panjang? Panjangnya ni, tapi saya rasa saya punya paling pendek lah. Sebab saya follow on MySQL dalam PHP.net documentation berkenaan MySQL. Saya ambil kat situ je. Okay, so yang if else ni berkenaan dalam PHP.net tu. Okay, kita dah ada text description, post type. Jom kita buat dia punya form. Form dia yang tadi dalam index. Okay, so kita tukar post. So atas ni tak ada dah. Tak ada dah. So kita nak search get action sama dengan text description. Okay, name kita bukan type lagi lah, search lah. Kan? Post kita nama search kan? Okay. Search ke? Tak, kita kena tukar search. Saya tukar kat sini je dekat okay, sekali lagi. Sorry. So tukar semua search. So kita post kita sama dengan search sekarang, bukan type lagi. Ataupun description DESC ya, DESC. Okey. Bezakan dia punya ini search dengan yang post value yang kita post, nama post yang kita nak ni. Name kita adalah DESC. Okey, so saya tukar DESC. So sampai sini dia akan jadi search. Okey, search sebab kat sini kita set sebagai search. So kat sini sebenarnya kita pakai DESC description. So name kita adalah this description. Right. So sini ni kita adalah description. Okay, saya pangkas semua and then saya refresh. And then. Okay, so kita dah ada pandak, post, search, bus, submit. So kita akan atas ni ada saya ada. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kenapa ada post method saya tak tukar ke?
Method sini tak tukar. Post. Save. Maafkan saya lagi sekali. Backlit. Refresh. Okay. Kali ini saya search bus. Submit. Kat atas ni tak ada dah. Okay, kalau pasang dekat atas ni dah tak ada. Post dah tak ada. So, kita boleh. Tadi type search benda yang sama. So, kita get. So, kat atas ni dia akan ada kan. Get dan submit sama dengan submit kan. Alright, so, tak ada dah. So, submit sama dengan submit. Tetap dia submit. Tapi dia sebagai post sekarang ni. Okay. Okay, so kita boleh check lah sama dengan debug. Alright. Okay. So okay, kita boleh buat atas ni. Sebab kita nak test kan. If debug. Okay, echo. Kita punya DSC tahu dah kan sama dengan ini kan. Okay. BR and then satu lagi submit kan. So submit sama dengan submit. Okay. Refresh. Continue. Line 4. 1, 2, 3, 4. Mana yang tak betul ni? Dash. Untung kita guna cara ni lah. Itu senang. Okay. Tak jumpa sebab apa kan? Sorry. Sini sampai sini. Tak payah. Okay, undefined variable. Debug. So dia tak kenal pun debug kan. Yalah sebab kita tak debug. Debug dalam. Debug dalam include. Save. Crash. Okay. So saya try debug. HTML. Project. Panda. Delete. Config. Debug sama dengan 1. Save. Refresh. Enter. Okay. So debug nampak. So kita tahu dia description. Saya debug post DSC sama dengan bus dan post submit sama dengan submit. Maksudnya submit ni tetap ada. Okay. So tetap ada. Cuma dia tak nampak dekat atas ini sahaja. Kan. Okay. So saya tutup debug. Save. Tutup.
So dia tak ada masalah kan. So dia tak ada masalah dengan, sebab kita dah letak if kat situ. Sekali lagi. Okay, so kita boleh search dekat description, bukan dekat name type product line sekarang. So kita boleh search selain daripada nama dia. Contoh kita pakai grade, kita nak cari grade kan, grade product lines. So submit. So nampak, guna classic car ataupun train, sebab dia ada, mesti ada perkataan grade kat sini tu. Satu grade choice, nampak kan. So that mean kalau kita cari grade choice, dia akan jumpa dua ni jugalah kan. Grade choice. Okay. Apa lagi? Kita nak cari yang daripada wood, WOD, wood. Ada kan? Train dengan vintage car, ada wood. Right? Right? Okay, so selamat mencuba. Itu saja. Tak ada, tak ada. So kamu boleh buat if else lah. Kalau tak ada, if empty, so boleh keluarkan if empty, dia boleh keluarkan your search apa nama, your currently search is resulting empty, empty result kan. Okay, alright. So car submit. Okay, so mesti ada perkataan car dalam ni kan. Mana ni? Tak jumpa. Toto F car. Street cars. Kan? Ada perkataan car tu masuk dalam train. Okay. So, selamat mencuba. Saya backup macam biasa, macam tadi. Home, kepada senang je. So, dah fully backup sekali dengan week 9 suku. So, kalau saya tutup pun tak ada masalah. Sudo power off. Okay, pangkar, pangkar. Okay, keluar, keluar. Ni tak ada apa dah. Ini kita tak ada buat perubahan apa kan. Okay, so next minggu week 10 kita akan pergi ke crude lah. Kita akan ada buat penambahan dalam ni. CRUD, create, read, update, delete. Okay, so saya dah siap. Mana week 9 saya? Oh, rupanya saya buat dalam week 9. Saya renamekan dia sebagai week 9. And then saya backup. Times to backup. Jangan lupa. Alright, so biarkan dia berjalan. Masa. Okay, ambil masa sikit lah. Kalau saya pakai ni kan. Panjang kan, 12 gig. So saya akan upload file ni macam biasa ke Google Drive, insyaAllah. Right, so selamat mencuba. Thank you for your time. Assalamualaikum.